Penduduk di tiga buah kampung di Jelon, Kedah dikejutkan dengan kejadian puting beliung pukul 4 petang tadi. Kira-kira 20 buah rumah rosak teruk. Kampung tersebut ialah Kampung Pida Empat Deli, Kampung Permatang Keriang dan Kampung Gurindam. Menurut penduduk, ini kali pertama kejadian seumpama itu berlaku. Nurul Farhana Syahidan, 30 tahun, bersyukur kerana anak tunggalnya Muhammad Ainul Farhan Muhammad Azmi berusia 23 bulan yang sedang tidur dalam buaian terselamat daripada ditimpa kayu alang rumahnya. Nasib baik tempat nduk anak tu, Zen tu kukuh lagi. Zen yang sebelah tu yang jatuh. Saya tepis jugalah yang mana jatuh nak selamat anak. Tak sangka lah benda eh. Jadi tu makcik dengar macam ya, traktor kan. Bunyi bung, kata makcik tak traktor pun nak nak putak tanah pokok dekat rumah aku kan. Makcik pun keluar sekali dengan kaki tolong ni jenguk-jenguk. Dia mai dah. Macam dengan dia angkat ayam. Allah, tak tangkap Allah. Pasal anak-anak kan. Sebab ni nak. Tapi alhamdulillah selamat. Syukur. Kan? Selamat. Dalam rumah tu ada berapa orang? Ada 4 orang. Sementara itu, Menteri Besar Dato' Ibu Mukhlis Tun Mahathir yang melawat lokasi kejadian menyampaikan sumbangan awal bagi membantu penduduk Tejas untuk meringankan bebanan mereka. Bantuan susulan akan diberikan daripada Kerajaan Negeri, Unit Penyelarasan dan Pelaksanaan ICU, Jabatan Perdana Menteri, Lembaga Zakat Negeri Kedah dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kerja-kerja bancian jumlah kerosakan akan dijalankan segera. Pada hari ini memang belum lagi dinilai berapa kerosakan. Jadi selepas ini biasanya pihak kami akan menghantar wakil-wakil untuk ukurlah berapa gantian diperlukan, mana yang boleh kita bantu akan bantu. Insya-Allah.